Seorang pemandu bas sekolah ditahan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Selangor dalam ops khas bas sekolah di Seksyen 7 Shah Alam kerana tidak memiliki lesen kenderaan perkhidmatan awam PSV. Pengarah JPJ Selangor V. Valuvan berkata dalam operasi kira-kira jam 12.30 hari itu, lelaki berusia 38 tahun itu memberi alasan dia memandu kenderaan berkenaan kerana menggantikan isterinya yang kurang sihat buat sementara waktu. Operasi berkenaan turut diadakan di beberapa kawasan di Selangor seperti Ijok, Banting, Semenyih, Kalumpang serta Kuala Selangor bertujuan memastikan pemandu bas sekolah memenuhi syarat yang ditetapkan JPJ selain memastikan keselamatan pelajar terjamin. Sepanjang operasi, JPJ memeriksa 294 kenderaan dan 132 notis dikeluarkan terhadap pemiliknya atas pelbagai kesalahan antaranya membabitkan pemandu yang tamat tempoh PSV, salah guna van persendirian dan gagal menyelenggarakan kenderaan. Tindakan dikenakan mengikut Akta Pengangkutan Jalan 1987. Di negeri Selangor, sejak hari Rabu yang lepas dan kita telah periksa lebih daripada 200 bas sekolah. Tujuan kita membuat pemeriksaan semalam dan hari ini adalah untuk memberi peringatan kepada semua pemandu-pemandu bas sekolah supaya sentiasa mengikuti peraturan-peraturan yang telah ditetapkan. Dan juga kita juga hendak memastikan supaya bas-bas sekolah ini dalam keadaan yang baik dan dapat menjaga keselamatan pelajar.